Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Paguh. Izinkan saya untuk memberikan penjelasan dan menjawab soalan sebaiknya. Kerajaan sentiasa berusaha dan mengambil langkah-langkah yang proaktif dalam usaha memartabatkan undang-undang Islam menurut kerangka yang telah ditetapkan oleh Perlembagaan Persekutuan. Sehubungan itu, jawatankuasa khas mengkaji kompetensi Dewan Undangan Negeri untuk menggubal undang-undang Islam ditubuhkan bagi membuat kajian yang mendalam dan kritikal tentang isu kompetensi Dewan Undangan Negeri untuk menggubal undang-undang Islam serta bidang kuasa Mahkamah Syariah. Kertas makluman gerak kerja jawatankuasa khas ini telah dibentangkan dalam mesyuarat Majlis Kebangsaan bagi Haiwan Islam MKI ke-71 pada 15 Februari 2024 dan juga Pre-Council Majlis Raja-Raja pada 20 Februari 2024. Mesyuarat jawatankuasa khas ini diadakan secara berkala dan setakat ini sebanyak 22 kali mesyuarat telah dilaksanakan. Jawatankuasa khas ini akan menyediakan laporan hasil kajian dan pandangan terhadap semua isu berbangkit dalam tempoh tidak melebihi satu tahun. InsyaAllah sebelum akhir tahun akan siap laporan. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, bagi memastikan kajian yang komprehensif dibuat, sesi libat urus dengan pihak-pihak berkepentingan dibuat dari masa ke semasa. Setakat ini, antara sesi libat urus yang dibuat melibatkan jawatankuasa muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Haiwan Agama Islam Malaysia, Mufti Negeri, Majlis Agama Islam Selangor, Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan, Jabatan Mufti Negeri Sembilan, Jabatan Kehakiman Negeri Sarawak dan Pakar Perundangan dan Perlembagaan. Jawatankuasa khas juga akan mengadakan sesi libat urus bersama JKSM, Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia dan Ketua Hakim Syari yang dijadualkan pada 19 Julai 2024. Sesi libat urus bersama pihak lain juga akan diadakan dari masa ke semasa mengikut keperluan. Mengenai isu kalimah Allah, kertas cadangan penentuan dasar berhubung penggunaan kalimah Allah oleh orang bukan Islam telah pun dibentangkan dalam MKI pada 28 Ogos 2023 dan telah mendapat perkenan daripada Majlis Raja-Raja pada 25 Oktober 2023. Dalam masa yang sama, Kementerian Dalam Negeri juga dalam tindakan untuk menggubal satu perundangan yang baharu berhubung perkara ini selari dengan dasar yang telah ditetapkan oleh Majlis Raja-Raja menurut kuasa yang diperuntukkan di bawah Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984. Untuk makluman Ahli Berhormat, pada masa ini 11 negeri kecuali Perlis, Melaka dan Sarawak telah mewartakan fatwa mengenai larangan penggunaan kalimah suci Islam seperti Allah, Solat, Kaabah dan Baitullah. Di samping itu, larangan penggunaan kalimah suci Islam juga telah diperuntukkan di bawah Enactment Kawalan dan Sekatan Pengembangan Agama Bukan Islam di kalangan orang Islam yang dibuat melalui punca kuasa di bawah Fasal 4 Perkara 11 Perlembagaan Persekutuan. Dan setakat ini, sebanyak 10 negeri telah menguatkuasakan enactment tersebut kecuali Pulau Pinang, Sabah, Sarawak dan wilayah-wilayah persekutuan. Sekian, terima kasih.